Berikut adalah cara-cara untuk memasang komponen pada stesen kerja. Pertama, memasang 2 unit double acting silinder pada panel. Kedua, memasang injap kawalan arah 5-stroke 2-way valve double pilot yang mengawal silinder. Ketiga, memasang 5-stroke 2-way valve double pilot yang berfungsi sebagai reversing switch. Keempat, memasang limit switch mengikut kedudukan pada litar. Letakkan push button pada kedudukan yang sesuai. Penyambung tiup udara boleh dipasang mengikut litar pneumatik yang dihasilkan. Hidupkan pemampat udara dan laraskan tekanan udara kepada nilai mencukupi. Dan tekan push button bagi melihat pergerakan silinder. Kelebihan kaedah kasket ialah dapat mengelakkan berlakunya overlapping signal yang biasanya berlaku dalam sistem pneumatik jika melibatkan
pergerakan berbilang silinder. Diharapkan pelajar boleh memahami pembinaan dan pemasangan lita pneumatik menggunakan kaedah kaskade.